saya. Hari ni kita nak kelas test keladi ni. Beracung atau tidak? Ramai orang cakap keladi ni memang beracung. Tapi bagi firasat saya, saya mengikut ketua orang lama-lama dulu. Jika keladi yang tak lekat air hujan macam ni, biasanya boleh makan. Kalau yang tak lekat air hujan, tak boleh makan. Kalau yang lekat, kalau macam ni, ia tak lekat gini, memang boleh makan. Kalau yang lekat air hujan ni lah, kalau yang lekat air hujan gini, boleh makan. Kalau yang tak lekat air hujan, confirm tak boleh makan. So, kita try test dulu macam mana? Boleh makan ke tak boleh makan? Kita try gali dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Tes dulu. Dia makan atau tidak? Saya macam boleh makan. Ini isi keladi tadi. Tertera test. Cuba test dulu boleh makan tak? Okey. Jom kita lanjut. Ini boleh makan ke tidak? Kita cuba. Bismillahirrahmanirrahim. Ayam dah masak ni. Kita tengah testing ya. Kita sama-sama testing. Sama ada keladi ni boleh makan ataupun tidak. Ni buku dia. Isi dia. Tengok. Isi dia. Memang nampak macam sedap. Tapi tak tahulah. Wallahualam lah. Cuba test ya. Dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Memang tak boleh makan tu tuan. Tapi bohong. Keladi memang bahaya. Memang beracung. Beracung tu tuan. Mana pisau-pisau? Memang keladi ni memang sangat beracun. Rasa mulut pun rasa lemak kemas. Dah sangat sakit. Saya rasa minum air kelapa. Tak boleh cakap lah. Memang mulut dia kebas. Memang sakit sangat.
jangan cuba tuan-tuan. Memang tapi bagi firasat saya, saya mengikut ketua orang lama-lama dulu. Jika kalau keladi yang tak lekat air hujan macam ni, biasanya boleh makan. Saya tak tahu cakap macam mana, memang sangat perik. Memang beracung. Kalau ni memang betul kata orang sini cakap, memang beracung. Tak boleh cuba. Jangan cuba. Memang gatal dia. Memang perih. Memang bisa tu.